Okey, ni mini happy radio. Ada yang tanya, boleh ke radio ni pakai Zello? Okey, radio ni memang boleh pakai Zello pun. Dia boleh repeat real PTT dengan Zello. So boleh running antara satu lah. Okey, radio ni kecil ya. Kecil ya, tak besar. Memang kecil lah. SIM card sini. Dia bukan micro lah, dia type C. So dia, okay, kita try on dulu. Radio ni yang bestnya sebab dia kecil je. So masuk dalam poket baju ke, poket seluar ke, memang okey lah. Okey, tengah start. Video yang sebelum ni dia run dia PTT. Dia PTT kita dah disable kan. Kita running, sekarang ni kita running Zello lah. Ini semua auto. Okey, dia dah login. Okey, signing. Okey, dah masuk dah. So, terus kita tekan. Dia tak boleh advance macam handphone lah, sebab dia button dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Dia boleh, so dia macam mana lah kata, dia tak macam phone lah, dia cuma sikit-sikit boleh gerak tu. So kalau channel tu kita kena set default awal-awal. Dia tak boleh kiri kanan, dia cuma boleh atas. Nampak tu, dia boleh pergi sini. Atas bawah. Send up, exit. Dia boleh atas bawah je. Ni back. Dia tak boleh, dia nak pergi kat sini ke, kat sini ke, kat sini, tak boleh. Dia memang kalau atas bawah, situ je lah dia pergi. Nampak tu. Sekarang ni dekat ni. Okay, kalau kita naik atas, dia pergi kat sini. Kalau atas lagi, dia pergi kat sini. Atas, sini. So sini, sini, sini tak boleh pergi. Nampak, boleh pergi. Yang ni button back. Ni button enter. Masuk. Kalau macam ni, dia boleh. Macam tu. Kalau nak pergi dekat sini, contact ni tak boleh. Tak boleh. So maknanya kita kena set default awal-awal. Tak ada pun siapa yang contact kita, kita boleh select dekat resend. Boleh enter situ je. Okay, kita try cakap.
Tes 1, 2, 3. Tes 1, 2, 3. Bunyi dia okey lah. Kuat. Bunyi okey. Tes 1, 2, 3. Tes 1, 2, 3. Ni pun okey juga. Dia punya mic dia, speaker dia belah atas. Contoh lah ni eh. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Okey bunyi dia. Ini pun dia punya gain kita dah bagi turun sikit. Kalau kita default punya gain memang kuat. Ini pun kalau default sini pun dah kuat. Sekarang ni kita dah adjust. Adjust kat dalam zero ni. Kita dah pusing habis ni. So dia tak berapa kuat sangat. Okay, itu saja. Yang bestnya charge tu pakai type C. Itu yang shock tu. Dia bukan micro. Micro USB tu kalau kita charge lama-lama banyak kali, dia makin lama makin longgar. Ini okey lah. Itu yang best tu. Kecil pun kecil. Kecil saja. Okay, sekian tu saja.